Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Zulhiana Sura Abdul Rahman dalam berita ringkas RTM. 5 ditemui rentung dalam kebakaran di Diesel Hydro Treater Unit di Kompleks Bersepadu Pengerang Kota Tinggi malam tadi. Menurut Komando Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri, Fauzan Ahmad, seorang mangsa selamat dan seorang lagi didapati melecur 70% dalam kebakaran kira-kira pukul 10.50 minit malam. Mangsa yang terselamat dikenali sebagai Muhammad Saiful Ahmad dan cedera Arnado Alexander. Manakala identiti mangsa rentung dikenal pasti sebagai Fadi Akmal Fazil, Azharul Ashraf Nur Akmal, Nur Fazli Mat Nur, Cik Huzaini Syaharun dan Hadi Syafiq Jamil. Di Grid, pasukan bomba terpaksa mendaki bukit sejauh 2 km untuk tiba di lokasi kebakaran hutan seluas 1.21 hektar di Jalan Grid, Pangkalan Hulu pagi tadi untuk kerja-kerja memadam kebakaran. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Perak, pihaknya menghantar 12 anggota dan pegawai daripada Balai Bomba dan Penyelamat BBP Grid serta bantuan BBP Pangkalan Hulu dan Lenggong sebaik menerima panggilan pada pukul 9.30 minit pagi tadi. Keadaan jalan yang sempit menyebabkan jentera bomba tidak dapat memasuki kawasan berkenaan. Ketika ini, kerja-kerja pemadaman masih diteruskan dan punca kebakaran masih disiasat. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Atlet baling tukul besi Jackie Wong Siu Cher menjadi atlet Malaysia pertama disahkan positif COVID-19. Pengesahan dibuat Presiden Kesatuan Olahraga Malaysia KOM, Dato' S.M. Mutu. Susulan itu, KOM mengambil keputusan menghentikan serta-merta latihan atlet negara. Dalam 427 rakyat Malaysia yang berada di Iran dan Itali dijangka dibawa pulang ke tanah air dalam tempoh seminggu. Ia menerusi siri ketiga misi bantuan kemanusiaan dan bencana susulan penularan wabak COVID-19 di dua negara tersebut. Timbalan Menteri Luar, Datuk Kamarudin Jaafar berkata daripada jumlah itu, 48 merupakan warga Malaysia yang berada di Iran termasuk petugas kedutaan dan tanggungan masing-masing. 79 lagi rakyat Malaysia yang berada di Itali. Katanya, tempoh sebenar warga negara Malaysia boleh dibawa pulang ke tanah air bergantung kepada rundingan antara kerajaan dengan pihak berkuasa Iran dan Itali. Mengulas mengenai tidak semua rakyat Malaysia yang berdaftar dengan Kedutaan Besar Malaysia di Itali akan pulang ke tanah air, Datuk Kamarudin berkata ia berikutan ada antara mereka yang telah bermostatin di negara itu. Mereka juga tidak berhasrat untuk meninggalkan negara berkenaan. Jelasnya, Kedutaan Malaysia di Iran dan Itali telah menubuhkan pasukan tindakan kecemasan ERT bagi menyelaraskan usaha membawa pulang rakyat negara ini dan bekerjasama dengan pihak berkuasa kedua-dua negara tersebut. Ditanya sama ada kerajaan akan membawa pulang warga Malaysia dari Sepanyol dan Korea Selatan, beliau berkata Kementerian Luar tidak menolak kemungkinan itu selain memantau perkembangan COVID-19 di seluruh dunia. Sementara itu, Kementerian Kewangan mengumumkan penubuhan unit pelaksanaan dan koordinasi stimulus ekonomi antara agensi nasional Laksana. Ia dalam usaha memantau pelaksanaan pakej rangsangan ekonomi 2020 yang dirangka bagi memastikan risiko ekonomi berikutan penularan wabak itu dapat ditangani. Menterinya, Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, Laksana akan melaporkan secara berkala kepada mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi berhubung status pelaksanaan dan pencapaian inisiatif berkaitan pakej itu. Mesyuarat mingguan Majlis Tindakan tersebut akan dipengerusikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Beliau akan memantau perkembangan ekonomi semasa dan mempertimbangkan langkah tambahan serta penambahbaikan ke atas pakej rangsangan ekonomi. Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia ROS pula melarang semua pertubuhan mengadakan program, aktiviti, persidangan, perhimpunan dan mesyuarat agung sehingga 30 Jun. Ini selaras dengan arahan yang dikeluarkan kerajaan berikutan penularan COVID-19. Dalam satu kenyataan, ROS menyebut larangan tersebut terpakai di semua peringkat pertubuhan termasuk cawangan-cawangan di seluruh negara. Arahan khas yang dikeluarkan itu adalah selaras dengan kuasa-kuasa pendaftar di bawah peruntukan Seksyen 3A Akta Pertubuhan 1966, Akta 335. Di Negeri Sembilan, semua masjid diminta menangguhkan aktiviti mereka bermula esok sehingga 26 Mac. Keputusan tersebut dibuat susulan perbincangan Majlis Jawatan Kuasa Muzakarah Khas yang berpendapat semua aktiviti masjid termasuk solat jemaah dan solat jumaat perlu ditangguhkan dalam tempoh 10 hari. Menurut Mufti Negeri Sembilan, Datuk Muhammad Yusof Ahmad, dalam tempoh tersebut, semua masjid dan surau dinasihatkan untuk menjalankan kerja pembersihan dan pembasmian kuman sebagai langkah mengelak jangkitan COVID-19.
COVID-19. Sekian berita disunting oleh Hasinda Hassan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum, sayangi Malaysia ku.